Salam sejahtera. Hari ini kita sambung pelajaran kita dengan masih di tajuk yang bab yang ketiga, pengaruh pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Dan hari ini kita akan lihat subtajuk yang ketiga 3.3, peredaran bumi. Apakah yang dikatakan dengan peredaran bumi? Peredaran bumi adalah keadaan di mana bumi beredar mengelilingi matahari mengikut arah lawan jam. Satu peredaran yang lengkap mengambil masa selama 365 1/4 hari atau 1 jam. Itu adalah masa yang diambil oleh bumi untuk melengkapkan satu pusingan untuk beredar mengelilingi matahari. Seperti mana animasi yang ditunjukkan itu adalah gambaran bagaimana bumi beredar mengelilingi matahari. Baiklah, kesan-kesan peredaran bumi, ada 3 kesan peredaran bumi, yaitu yang pertama kejadian 4 musim, yang kedua kejadian gerhana bulan, dan yang ketiga kejadian gerhana matahari. Kita lihat yang pertama, kejadian 4 musim. Kejadian 4 musim berlaku di kawasan yang beriklim sederhana, di mana 4 musim yang dimaksudkan adalah yang pertama musim panas, musim luruh, musim sejuk, dan musim bunga. Peredaran bumi mengelilingi matahari dan kecenderungan faksi bumi menyebabkan kedudukan matahari tengah hari berubah-ubah seiring dengan perubahan musim. Seperti dalam gambar yang diberikan, itu adalah keadaan ataupun kedudukan bumi pada kejadian 4 musim, yaitu yang pertama E itu adalah equinox musim bunga yang terjadi pada 21 Maret. Kemudian B, solstice musim panas berlaku pada 21 Jun. C, equinox musim luruh berlaku pada 23 September. Dan solstice musim sejuk berlaku pada 22 Desember. Kesan-kesan peredaran bumi seperti yang kita bincangkan tadi, kejadian 4 musim, yaitu yang E, ya, bagian yang pertama E, equinox musim bunga pada 21 Maret, keadaan di mana matahari tengah hari tegak di atas kepala di garisan khatulistiwa 0 derajah. Hemisfera utara mengalami musim bunga dan hemisfera selatan mengalami musim luruh. Hampir semua kawasan di permukaan bumi mengalami tempo siang malam yang sama panjang. Pada keadaan ataupun musim solstice musim panas 21 Jun, matahari tengah hari tegak di atas kepala di garisan sartan 23 1/2 derajah utara. Hemisfera utara mengalami musim panas dan hemisfera selatan mengalami musim sejuk. Kawasan di hemisfera utara mengalami waktu siang yang lebih panjang berbanding dengan waktu malam. Kawasan di hemisfera selatan pula, waktu malamnya lebih panjang berbanding dengan waktu siang. Kutub utara mengalami 24 jam siang, manakala kutub selatan mengalami 24 jam malam. Dan ini berlaku daripada bulan Mei sehingga bulan Oktober. Seterusnya, solstice musim sejuk. Maafkan saya. Seterusnya adalah equinox musim luruh yang berlaku pada tanggal 23 September. Keadaan di mana matahari tengah hari tegak di atas kepala garisan khatulistiwa, yaitu 0 derajah. Hemisfera utara mengalami musim luruh dan hemisfera selatan mengalami musim bunga. Hampir semua kawasan di permukaan bumi mengalami tempo siang dan malam yang sama panjang. Dan yang terakhir, musim yang terakhir adalah solstice musim sejuk pada tanggal 22 Desember. Matahari tengah hari tegak di atas kepala garisan jadi 23 derajah, 23 1/2 derajah selatan. Hemisfera utara mengalami musim sejuk dan hemisfera selatan mengalami musim panas. Waktu siang di kawasan hemisfera selatan lebih panjang berbanding dengan waktu malam. Waktu malam di hemisfera utara lebih panjang berbanding dengan waktu siang. Kutub selatan mengalami 24 jam siang, manakala kutub utara
mengalami 24 jam malam yang berlaku pada November hingga April. Oke, itu adalah kejadian 4 musim. Seterusnya, kesan peredaran bumi yang seterusnya yang kedua adalah kejadian gerhana bulan. Fenomena ini berlaku apabila matahari, bumi, dan bulan berada dalam satu garisan lurus. Pada ketika ini, bumi akan melindungi cahaya matahari daripada terpancar ke bulan. Keadaan ini menyebabkan bulan akan ditutupi oleh bayang-bayang bumi dan menyebabkan berlakunya gerhana bulan. Seperti mana yang ditunjukkan dalam Rajah 3.11, kedudukannya adalah matahari, bumi, dan bulan berada dalam satu garisan yang lurus. Seterusnya, kejadian gerhana matahari. Gerhana matahari berlaku apabila kedudukan bulan menghalang cahaya matahari ke bumi yang menyebabkan bayang-bayang bulan melindungi bumi. Pada ketika ini, kedudukan matahari, bulan, dan bumi berada dalam satu garisan lurus. Gerhana matahari tidak meliputi seluruh permukaan bumi karena bulan adalah lebih kecil daripada bumi. Gerhana penuh berlaku di zona umbra yang kecil, manakala gerhana separa terjadi di zona penumbra yang lebih besar. Seperti yang ditunjukkan dalam Rajah 3.12, itu adalah keadaan fenomena gerhana matahari, yang mana berlaku kedudukan matahari, bulan, dan bumi dalam satu garis lurus. Baiklah, itu saja kelas kita pada hari ini. Kita berjumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Terima kasih.